guna pelita. Pelita diletak di atas peti. Izinkan Tuan saya bercerita, cerita dari lubuk hati. Salam sejahtera dan salam Indonesia Madani. Nama saya Roslin Arif. Saya berumur 11 tahun dan bersekolah di Sekolah Kebangsaan Saint Pius. Kode sekolah saya ialah YCP 4302. Saudara-saudari sekalian, suka untuk saya kongsikan kepada Anda semua untuk segmen bicara buku pada kali ini. Sebuah buku yang berjudul Awang Parang Panjang. Buku ini diterbitkan oleh Marshall Cavendish Education Sdn Bhd. Buku ini mempunyai 32 muka surat dan sangat sesuai dengan saya yang digelar kanak-kanak karena terdapat banyak ilustrasi gambar dan bahasa yang menarik digunakan di dalam buku ini. Izinkan saya ceritakan semua kandungan tentang buku ini. Buku ini mengisahkan seorang pemuda yang bernama Awang. Awang memiliki sikap yang rajin bekerja dan suka menolong orang. Sikapnya ini membuatkan semua orang di kampungnya sayang akan beliau. Di samping itu juga, Awang juga suka menolong binatang dan telah membantu Raja Tikus dan Raja Gagak. Awang memiliki sebilah parang yang panjang untuk dia bekerja. Pada suatu hari, ketika Awang ke hutan untuk menebang pokok, tiba-tiba Awang termasuk ke kawasan seekor gekasi yang baru kehilangan istrinya. Disebabkan marah, gekasi tersebut mengikuti Awang secara diam-diam ke rumahnya. Awang yang ketakutan bersembunyi di tepi semak bersama-sama ibunya. Gekasi tersebut menghancurkan pondok dan kebun Awang sehingga ranah. Hati Awang yang sedih dibalas dendam akan membalas dendam untuk kelakuan gegasi tersebut. Namun, bagaimanakah Awang yang kecil dan lemah ini mampu mengalahkan gegasi yang besar itu? Nah, ketika Awang termenung mengenang nasibnya, tiba-tiba seekor Raja Tikus menghampirinya dan menawarkan bantuan. Awang menjerat gegasi itu sehingga jatuh ke dalam sebuah lubang yang besar serta dalam. Ketika gegasi jatuh ke dalam lubang, gegasi itu diserang dan digigit oleh Raja Tikus dan beribu-ribu tikus yang lain. Cerita Awang yang mengalahkan gegasi itu tersebar ke seluruh pelosok negeri. Sementara itu, kampung Awang yang dilanda musibah di mana terdapat kepala seekor jarum sebesar bukit terdampar di tepi istana. Raja bertitah, sekiranya Awang boleh ubah kepala jarum itu, maka Awang diperistrikan kepada putrinya. Awang sekali lagi di dalam dilema termenung. Tiba-tiba muncul Raja Gagak dan menawarkan bantuan kepada Awang. Raja Gagak dan anak buahnya datang pada malam itu dan menawarkan bantuan, menggigit dan memakan semua bangkai kepala ikan jarum itu. Keesokan harinya, Raja yang heran melihat kepada kepala jarum itu hilang. Akhirnya mengawinkan Awang dengan putrinya. Saudara-saudari, saya berminat membaca buku ini karena buku ini terlalu banyak nilai murni yang saya pelajari. Antara nilai murni yang saya pelajari ialah kita haruslah bersopan santun dan menghormati orang lain dan binatang, karena pada suatu hari orang lain akan membantu kita ketika kita dalam kesusahan. Demikianlah sahaja perkongsian buku yang saya kongsikan untuk kita semua pada segmen bicara buku pada kali ini. Saya Roslin Aren dari Sekolah Kebangsaan Saint Pius Baram. Sekian, terima kasih.